Indonesia dan Rusia memperterai perisytiharan mengenai perkongsian strategik antara kedua-dua negara menyusuli pertemuan antara Presiden Prabowo Subianto dengan Presiden Vladimir Putin. Dalam rundingan di St. Petersburg ini, dana kekayaan negara Indonesia dan antara dan dana pelaburan langsung Rusia juga memperterai perjanjian menubuhkan satu dana pelaburan bernilai sekitar 2.3 bilion dolar Amerika. Encik Putin berkata hubungan Rusia-Indonesia bersifat saling menguntungkan serta terus berkembang. Dan Rusia tambahnya sedia memperluas kerjasama dengan Indonesia dalam bidang teknologi canggih, digitalisasi, kecerdasan buatan dan projek nuklear. Kerajaan Malaysia tidak akan melaksanakan semula cukai barang dan perkhidmatan GST buat masa ini. Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkata ini kerana nilai ambang pendapatan rakyat masih rendah dan pelaksanaan cukai mungkin menjejas golongan berpendapatan sederhana dan rendah. Beliau akur, GST sistem cukai yang cekap dan telus. Namun ia akan hanya wajar dipertimbangkan apabila purata pendapatan rakyat meningkat ke tahap sekurang-kurangnya RM4,000 sebulan. Perikatan Nasional sebelum ini menggesa kerajaan supaya membatalkan kenaikan tarif elektrik dan peluasan cukai SST yang sepatutnya berkuat kuasa 1 Julai ini. Mahkamah Tinggi Malaysia hari ini melepaskan tanpa membebaskan mantan Perdana Menteri Najib Razak. Ini bagi tiga turuhan pengubahan wang haram membabitkan dana SRC International Sendirian Berhad berjumlah RM27 juta. Ringgit. Hakim membuat keberusan itu selepas membenarkan permohonan Najib untuk dilepaskan tanpa dibebaskan. Dalam penghakimannya, mahkamah menyatakan kes Najib itu tergantung selama enam tahun sejak 2019 tanpa sebarang keterangan saksi dikemukakan. Ia mengalami beberapa penangguhan sekaligus menunjukkan pihak pendawaan belum bersedia meneruskan perbicaraan.